Orang tua-tua selalu pesan, kalau ternampak bungkusan putih di tepi jalan, tunduk dan diam. Sebab malam ini dia datang ke rumah untuk membalas sapaan kau. Jalan raya sunyi pada waktu malam bukanlah tempat untuk mata yang meliar. Ada entiti yang sabar menunggu dalam kegelapan, mengharap satu kesilapan kecil dari manusia yang leka melintasi laluannya. Pemuda itu, Asman, sering mengabaikan petuah lama. Baginya, cerita mistik hanyalah hayalan orang tua untuk menakut-nakutkan kanak-kanak. Namun, malam itu, kabus tebal yang turun secara tiba-tiba di lebuh raya sunyi membawa satu keheningan yang luar biasa. Tiada kenderaan lain yang lalu lalang. Hanya ngauman enjin keretanya yang memecah kesunyian malam yang semakin mencengkam jiwa. Tiba-tiba, lampu keretanya menyuluh sesuatu yang ganjil di bahu jalan. Di bawah bayangan rimbun pokok besar, berdiri tegak satu susuk tubuh yang dibalut kemas dengan kain putih lusuh. Kain itu kotor dengan kesan tanah merah yang kelihatan masih basah. Ia tidak bergerak, seolah-olah sengaja diletakkan di situ untuk menguji iman dan keberanian sesiapa sahaja yang melintasinya. Disinilah Asman melakukan kesilapan terbesarnya. Bukannya mempalingkan wajah atau menekan pedal minyak laju-laju, matanya terpaku merenung tepat pada bungkusan itu. Terkeluar dari mulutnya satu teguran perlahan, mempersoalkan siapa yang ditinggalkan keseorangan di tengah malam buta ini. Satu sapaan yang tidak disengajakan, namun cukup untuk mengikat satu perjanjian tanpa sadar antara alam manusia dan alam gaib. Sebaik sahaja kata-kata sapaan itu terlepas dari bibirnya, suhu di dalam kereta jatuh mendadak menjadi sejuk membeku. Cermin mula berkabus tebal dari dalam. Asman tersedar dari lamunannya. Jantungnya berdegup laju. Nafasnya menjadi sesak. Dia menekan pedal minyak sekuat hati untuk meninggalkan kawasan itu. Namun, apabila dia menjeling ke cermin pandang belakang, susuk putih itu seakan-akan memusingkan kepalanya, merenung tajam ke arah kereta Asman. Dalam keadaan terketar-ketar, Asman tiba di rumah sewanya yang terpencil di ujung kamping. Suasana malam begitu sepi, luar biasa sunyinya. Tiada bunyi cengkerik atau lolongan anjing. Hanya bunyi pelepah pisang bergeser ditiup angin malam. Dia berlari masuk, mengunci pintu dengan rapat, menyelak semua langsir, dan coba memujuk diri sendiri bahwa apa yang dilihatnya tadi hanyalah sekadar ilusi mata akibat terlalu penat. Tetapi ketenangan yang diharap tidak kunjung tiba.
Menjelang pukul 3 pagi, suasana di dalam bilik menjadi amat membingitkan dengan kesunyiannya sendiri. Udara tiba-tiba bertukar menjadi hapak, berbau seperti campuran tanah kubur yang baru digali dan kapur barus yang menyengat hidung. Asman menarik selimut menutupi seluruh tubuhnya. Matanya terbeliak tidak mau lelap, menanti sesuatu dalam ketakutan yang dia sendiri tidak pasti. Tiba-tiba, dari arah luar rumah, sayup-sayup kedengaran satu bunyi aneh. Satu bunyi hentakan berat yang berirama. Dup, dup, dup. Bunyi itu seolah-olah ada sesuatu yang bersaiz besar dan berat sedang melompat perlahan-lahan menghampiri halaman rumahnya. Setiap kali hentakan itu mengenai tanah, lantai kayu rumah Azman turut bergegar sedikit. Irama itu lambat, namun pasti, sedang menuju tepat ke arah pintu utamanya. Langkah melompat itu terhenti tepat di hadapan pintu rumahnya. Keheningan mencengkam seluruh ruang tamu, sehingga kan Azman boleh mendengar degupan jantungnya sendiri. Kemudian datanglah bunyi itu. Pok, pok, pok. Ia sama sekali bukan bunyi ketukan menggunakan tangan manusia. Ia adalah ketukan tumpul, bergema dan berat. Seakan-akan ada seseorang yang mengetuk daun pintu menggunakan kepalanya sendiri yang dibalut kemas. Bunyi perlahan yang sedang meminta izin untuk masuk. Asman memberanikan dirinya merangkak perlahan-lahan merapati pintu. Dia menahan nafas, merendahkan badannya, dan mengintai melalui celah bawah pintu kayu tersebut. Tiada apa-apa di aras mata manusia biasa. Namun apabila dia melihat ke bawah, dia nampak kain putih yang lusuh, kotor dengan tanah merah, sedang bergesel rapat pada daun pintunya. Entiti itu sedang bersandar merapati pintunya, menanti dengan penuh sabar jawaban dari tuan rumah yang telah menegurnya. Gangguan itu tidak berhenti pada malam itu sahaja. Malam demi malam, sebaik sahaja jarum jam berdetik melepasi angka 12. Bunyi lompatan berat dan ketukan kepala di pintu itu akan bermula semula. Buk, buk, buk. Azman semakin kurus, hidupnya tidak terurus, dan kewarasannya mula rapuh. Dia mula berhalusinasi pada waktu siang, sering mendengar suara rintihan halus dari sebalik pintu yang seakan-akan mengucapkan terima kasih atas sapaannya. Dia coba untuk lari dan berpindah, namun kakinya seakan dipaku sihir di dalam rumah itu. Setiap kali dia coba membuka pintu utama pada waktu siang untuk melarikan diri, bau kapur barus yang amat kuat menyengat rongga hidungnya, memberi amaran bahwa dia sedang menjaga di luar sana. Azman hanya mampu menangis di buju bilik, menutup telinganya rapat-rapat sambil meracau sendirian, menyesali setiap saat dia membuka mulutnya pada malam malang tersebut. Tiba malam ketujuh. Corak ketukan itu berubah menjadi luar biasa agresif. Ketukan perlahan yang tumpul itu kini bertukar menjadi dentuman yang kuat dan bertubi-tubi. Daun pintu kayunya bergegar teruk seolah-olah mau tercabut dari engselnya.
tombol pintu berkeriuk dipulas berulang kali dengan rakus. Entiti bungkusan putih itu sudah bosan menunggu di luar. Ia bukan lagi merayu meminta izin. Ia mau merempuh masuk untuk menuntut janji dari manusia yang menegurnya. Secara tiba-tiba, segala bunyi dentuman bising itu terhenti. Kesunyian mutlak kembali menguasai ruang tamu. Tiada derupan angin, tiada bunyi ketukan, tiada bunyi lompatan. Asman menahan nafasnya yang tercungap-cungap, berdoa merayu berharap benda itu sudah berputus asa dan pergi meninggalkannya. Namun, segala harapannya hancur berkecai apabila kedengaran satu bunyi jatuh yang sangat berat. Dan kali ini, hentakan itu bergema jelas dari dalam lorong rumahnya sendiri. Entiti itu telah berjaya masuk ke dalam. Sapaan bodoh di lebuh raya sunyi itu rupanya merupakan satu jemputan terbuka yang tidak boleh ditarik balik. Ingatlah pesanan orang tua-tua kita, jika Anda sedang memandu sendirian di jalan yang bergelap dan terlihat bungkusan putih terdampar menanti di bahu jalan, jangan sesekali ditegur, disapa, mahupun ditenung. Tundukkan pandangan dan pandulah terus ke hadapan. Kerana jika tidak, bunyi ketukan di pintu rumah Anda pada malam nanti pastinya bukan datang dari tangan manusia.